Salam sejahtera saya ucapkan kepada yang berbahagia, Profesor Dr. Abdul Rashid bin Jamyan. Saya Ezra Sona, anak agad memegang kad matrik bernombor D2091087791. Saya akan membentangkan pendekatan membaca menggunakan teknik KWLH. Ini merupakan bahan bacaan saya, iaitu modul pengukuhan wacana akademik, menulis dan berucap secara efektif. KWLH adalah akronim kepada Know, Want, Learn, dan How. Teknik membaca ini berfungsi menjana pemikiran yang aktif dan kritis ketika membaca. Teknik KWLH ini bertujuan untuk mendapat maklumat yang bertetapan dengan kehendak pembaca selain menggali maklumat lain yang berkaitan. Berikut merupakan contoh jadual bagi penerapan proses membaca menggunakan teknik KWLH. Baiklah, ini merupakan contoh jadwalnya. Pada kotak yang pertama, know, yaitu apa yang sudah diketahui. Kotak yang kedua adalah want, yaitu apa yang hendak diketahui. Kotak yang ketiga adalah learn, yaitu apa yang telah Anda pelajari atau perolehi. Dan yang terakhir adalah how. How yaitu apa lagi maklumat tambahan yang diperlukan. Jadi dalam ruangan know ini saya akan mencatat apa yang sudah saya ketahui berdasarkan tajuk bahan bacaan saya ini tadi, yaitu pengukuhan wacana akademik. Jadi pengetahuan sedia ada saya yaitu mengenai wacana. Wacana merupakan kesatuan bahasa terlengkap dan merupakan kesatuan gramatikal tertinggi dalam hierarki gramatikal yang diikuti dengan kalimat, klausa, frasa, kata, morfem, dan yang terakhir adalah fonem. Beralih pula kita kepada kotak yang seterusnya, yaitu want, apa yang hendak diketahui. Jadi bahan ini mengandungi 5 unit. Saya memilih unit yang ketiga, yaitu menulis gaya American Psychological Association (APA) bagi penerapan proses membaca teknik KWLH. Apa yang hendak saya ketahui lebih lanjut mengenai unit ini adalah kaedah menulis kutipan. Terdapat 2 jenis kutipan, yaitu kutipan langsung dan kutipan tidak langsung. Kutipan langsung terdiri daripada kurang 40 perkataan dan lebih 40 perkataan. Manakala kutipan tidak langsung terdiri daripada parafrasa dan meringkaskan dan merumus maklumat. Beralih pula kita kepada kotak yang seterusnya, yaitu learn, apa yang telah dipelajari. Jadi isi-isi penting yang saya perolehi daripada unit ini adalah format penulisan kutipan langsung dan penulisan kutipan tidak langsung. Format penulisan kurang 40 patah perkataan adalah yang pertama, perlu berada dalam teks dan juga perlu diletakkan tanda petik.
Bagi format penulisan kutipan langsung lebih 40 patah perkataan pula, ianya perlu berada dalam teks khusus dan juga perlu disantak 0,5 inci dari jidar kiri, yaitu jarak dari petikan asal. Jadi 3 perkara yang perlu ada dalam kutipan langsung ialah yang pertama, nama pengarang, tahun penerbitan, muka surat atau nombor paragraf bagi bahan yang tidak mempunyai muka surat. Perkara yang perlu dipatuhi dalam penulisan kutipan tidak langsung yang pertama ialah meletakkan nama pengarang, meletakkan tahun penerbitan, mengolah idea asal yang dirujuk menggunakan ayat sendiri. Jadi, melalui penerapan proses membaca menggunakan teknik KDBLH ini tadi, saya telah membina soalan sendiri, yaitu bagaimanakah penulisan kutipan langsung dalam pembinaan esei ilmiah bagi kaedah pelaksanaan KEPAT dalam mata pelajaran Bahasa Melayu di sekolah. Seperti yang saya terangkan tadi, kutipan langsung terdiri daripada kurang 40 patah perkataan dan juga lebih 40 patah perkataan. Ini merupakan contoh bagi kutipan kurang 40 patah perkataan. Ini perlu berada dalam teks dan juga perlu diletakkan tanda petik seperti ini dari para guru sehingga antara murid dan guru ini, pembuka dan penutup kata. Ini juga perlu diletakkan nama pengarang, tahun penerbitan, dan juga muka surat. Baiklah, beralih pula kita kepada contoh kutipan langsung bagi lebih 40 patah perkataan. Ianya perlu berada dalam perenggan khusus dan juga perlu disantak 0,5 dari jidar kiri, yaitu jarak daripada petikan asal. Di sini terdapat nama pengarang dan juga tahun penerbitan serta muka surat. Baiklah, beralih pula kita kepada kotak yang terakhir, yaitu how, apalagi maklumat tambahan yang diperlukan. Jadi di sini saya menggunakan internet kerana saya perlu mengimbas barcode untuk melihat teks asal yang lengkap. Dan sumber lain yang boleh dirujuk adalah kamus untuk mencari perkataan yang kurang difahami. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.